Kerajaan Sarawak terus komited untuk meneruskan pengukuran tanah hak adat Bumiputera NCR dan kampung tradisi selagi ada permintaan, memastikan proses tersebut diteruskan tanpa ada tarikh akhir yang ditetapkan. Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, kira-kira 1.2 juta hektar tanah NCR masih di dalam perhatian dan inisiatif itu diteruskan berdasarkan permintaan daripada pemilik tanah. Melalui inisiatif baru penyukatan tanah NCR ini, kita buat dua peringkat. Peringkat pertama ialah pengukuran secara perimeter. Dan setelah selesai pengukuran itu, kita keluarkan warta ya, di bawah Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri. Peringkat kedua, setelah mereka mendapat warta di bawah Seksyen 6, dan jika mereka mahu ianya disukat secara individu, mereka hendaklah membuat permohonan. Dan kerja-kerja penyukatan akan dijalankan secara individu. Dan surat milik tanah itu akan dikeluarkan di bawah Seksyen 18. Beliau berkata demikian semasa majlis penyerahan warta Seksyen 6 Kanun Tanah Sarawak dan Hak Milik Tanah Seksyen 18 Kanun Tanah Sarawak di Dewan Sri Singai pada Khamis. Selain itu, Dato' Amar Awang Tengah menyatakan kesediaan Sarawak untuk menjalin kerjasama dengan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan mengenai inisiatif rancangan rumah mampu milik Kerajaan Persekutuan bernilai RM13 bilion yang akan dilancarkan tahun depan. Jelasnya, Sarawak akan bersedia untuk menawarkan tanah jika diperlukan untuk menyokong inisiatif itu. Dan apa yang pasti, banyak juga yang projek-projek perumahan ini dilaksanakan oleh kerajaan negeri. Ya, kalau ada program macam itu, kita akan bagi. Sementara itu, wartawan unit komunikasi Awam Sarawak UKAS turut sempat menemubual penerima hak milik tanah, Rosna Demong dan Jo M. Abang, yang menyuarakan rasa terima kasih selepas menerima dokumen surat hak milik tanah mereka. Hadiah Christmas. Amat baiklah sebab rasa ini peluang yang paling terbaik. Walaupun tidak seberapa banyak, tapi yang bermakna lah. Terima kasih kepada Kerajaan Negeri Sarawak. Terima kasih.